Lopok ku bekas kubang babi, najih atau tidak? Kalau kena lupa itu perlu sama atau tidak? Ada ustaz kata tak najih sebab dia lupa. Sebab kita sama pun, sebab kita sama pun pakar tanah. Nah, ingat ustaz ni ngaji. Tanah atau lumpur yang diligang oleh babi, ada ustaz kata tak najis sebab dia jah tanah. Tanah tak najis ha? Walaupun babi ligang dah, apa tak najis? Sebab kalau kita tayamu pakar tanah kau. Dia dipanggil dalil pada. Faham tak? Dah kalau air, air babi masuk dalam beledi kita, cengok dalam beledi. Kita pun lari, lari. Jadi, najis dah air. Najis tak? Dah, ustaz tu kata dah air, kita buat bersuci ke? Takkan najis. Betul dah buat bersuci, tapi dah ni babi masuk dalam tu. Dah, jadi najis lah. Ada pula bukan ligang di babi, tak najis. Yang tak najis ni, nampak? Dia tu kering. Dia jalan di atas tanah, debu. Jalan atas tanah kerah. Maka tidak menajiskan tanah tersebut. Tapi kalau seluk, nampak? Lekat tepek di dia, tepek di tanah, maka seluk tu jadi najis. Kita jangan seluk tu kena pada badan kita. Nak? Haa.